daripada lawatan yang telah dilaksanakan oleh JKM. JKM telah membuat penyiasatan hasil daripada laporan tersebut, dan hari ini kami menziarahlah sebagai susulan daripada apa yang JKM telah laksanakan. Semasa lawatan ini, selain perbantuan-bantuan yang berbentuk kotak-kotak makanan yang telah diberikan oleh pelbagai pihak, contohnya daripada Skuad Sayang 3K, lepas tu daripada Yayasan Kebajikan Negara dan juga daripada Universiti Kebangsaan Malaysia, kami juga telah menghulurkan bantuan dalam bentuk tunai. Tunai ini kita kumpulkan tiga-tiga badan ini daripada NGO dan juga daripada universiti dan juga daripada YKN, sama untuk kita serahkan dengan harapan bagi meringankan beban yang mungkin sedang dialami oleh keluarga berkenaan. Sebab kita pun dah nak raya, kita harap ianya dapat membantu sedikit sebanyaklah semasa nak menyambut raya ni. Yang sebelum ni adalah bantuan kepada 100 penerima, mereka yang kurang berkemampuan, dan juga daripada OKU yang dibuat. Sumbangan tersebut adalah hasil daripada bantuan yang telah diberikan oleh kerajaan China melalui Embassy China, dan dia buat di satu masjid, dan kita telah menyerahkan bagi pihak China Embassy tersebutlah. Dan untuk makluman juga, ini adalah 2 tahun berturut-turut yang kita buat secara bekerjasama dengan mereka.